بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini 20 hari bulan 12 20.22 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab mukhtasar sahih muslim mukhtasar sahih imam muslim kitab yang kedua dalam sejarah Islam ini kitab yang pertama yang sahih hadis kitab sahih Bukhari darjat yang kedua sahih Muslim jadi kita ambil mukhtasar kalau nak ambil ibu dia entahlah berapa tahun nak khatam kalau duk baca lagu ni biasa orang hak khatam tu dia dia mengaji banyak cepat ana khatam sahih Bukhari waktu belajar di Mekah dulu laju baca kalau nak main terjemah lagu ni syarah banyak pula jawabnya pakai ubat situ lah. Ya. Jadi ni pun, orang oh main saruh sikit-sikit pun naik ubat dah ni. Ya. Jadi Alhamdulillah, kita kena sabar. Dulu kita khatam sahih Bukhari, Mukhtasa Bukhari, 100, 200 siri. Ya. 287 kuliah. Ha, ni pun karga ni. Baik para jemaah sekalian, kita masuk kepada kitabus salah. Kitabus salah kitab yang menyebut tentang solat tentang solat bab kitanya babun ma jaa fil salatil khauf bab yang menyatakan tentang solat ketika takut ketika dalam ketakutan yakni dalam peperangan waktu kita berperang kita boleh boleh solat mengikut uh, suasana mana kalau takut tu sikit kita solat betul. Kalau takut tu memang dalam pertempuran kita solat sambil berlari pun boleh. Itu dia panggil salatul khauf. Bukan solat kerana takut ni solat ketika ketakutan dalam peperangan. Ai fil jihad dalam peperangan. Dalam kitab terjemahan ni hadis 444. Anjabi, Anjabir ibn Amrillah radhiyallahu anhuma qala Ghazawna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qauman min Juhaynah. Kata di Jabir, kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerangi kaum Juhaynah, memerangi kaum Juhaynah. Faqataluna qitalan shadidan. Oh, belawa sungguh ni. Mereka mereka telah memerangi kami dengan peperangan yang sengit ha, kita lan syadi dan mana peperangan yang cukup kuat falamma sallayna zuhra maka kami pun solat zuhur solat zuhur macam biasalah ya qasa qala ha, al musyrikun buat-buat kafir pun dia tengok Ah, ha, dia akan ada satu break solat bila solat ni kita orang ramai Ngadak ke arah kiblat jadi ketika itu laumilna alaihim mailatan laqtatnahum Kalau kita serang mereka serentak, serang hendak. Mana tengah huruf ayat tengah hendak sujud tu kau masuk. Ha. Tentu kita akan dapat mencerai-beraikan dan membinasakan mereka. Ah ha. maknanya kafir pun dikata Dikatakan kita tunggu dia tengah solat, dia tengah sujud kau kita serang. Fa akhbara Jibrilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril datang beritahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah asal nanti geng kapi nak serang. Fa zakara zalika lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun beritahu perancangan kapi itu kepada kami. Wa qalu tengok ni, orang kapi dia tahu. Dia tahu uh, orang panggil rentak umat Islam innahu satatihim salatun hiya ahabu ilahi minal awlat mereka kata dia kata akan datang solat lepas ni tadi zuhur solat asar ni akan tiba kepada orang-orang Islam waktu solat yang lebih dicintai oleh mereka daripada anak-anak maknanya maya asar ni lebih dia ya, sayang lagi daripada anak, -anak isteri dia kapir tahu orang tak tahunya, orang tak reti, hok tak reti bahasa ni, tak semaya asa ni. Falamma ha. hadaratil asru, Jibril datang wahyukan kepada Nabi cara solat ketika takut. Jangan buat macam tadi. Kalau buat macam tadi memang kena serang hendap. Jadi kita ubah cara solat ketika peperangan. Falamma ha. hadaratil asru saffana saffaini. Bila masuk waktu asar kita buat dua saf, dua baris. Wal musyrikuna bainana wa bainal qiblah. Jadi kebetulannya kiblat kita gini, orang oh, kafir duduk depan kita. Jadi kalau kalau kiblat belah ni payah ha? membelakangi dia tapi kebetulan solat ni ya? dia duduk depan. Mudah nak kira-kira. Fakabbara Rasulullah <Sessizuk> sallallahu alaihi wasallam wa Rasulullah pun takbir salat Allahu akbar kami bertakbir. Wa raka'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa raka'an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa raka'na. kami pun rukuk. Nabi rukuk kami rukuk. Summa sajada kemudian Nabi kita sujud wa sajada ma'hu as-saful awal. Ingat tadi kan <tuh> dia bagi dua saf Soh yang pertama, soh yang kedua. Jadi soh yang kedua jangan rokok, jangan sujud, duduk berdiri. Tengok senjata. Soh yang pertama sujud sekali dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma qamu apabila soh yang pertama tadi bangun bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri balik, sajada safu golongan yang soh yang kedua ni baru sujud. Jadi kafir ah nak serang macam mana tu duduk berdiri bercegak tu tak tak sujud tu ah Thumma ta'akhara saful awal Jadi apabila Puak-puak sah yang pertama ni selesai Mari pula sah yang kedua Duduk belakang Nabi SAW ha. Falamma qamu Apa ni Wa taqaddama safu faqamu al awal Jadi Nabi kita berdiri situ tunggu Ya selesai dari sah yang pertama ni sudah sekolah dengan Nabi Kemudian dia tunggu satu rakaat mereka sudahkan kemudian mari sah yang kedua pula fakabbara rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita takbir kami takbir wa raka'a fa raka'na summa sajada wa sajada ma'a saful awal nabi kita sujud hak oh, sah pertama pun sujud sah yang kedua diberi wa qama tsani falamma sajada safu tsani summa jalasu jami'an sallama alaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi bila maknanya dia buat satu kumpulan yang pertama sah ni. Sujud sekali. Kemudian dia bangun. Kemudian dia yang kedua sujud. Patah nabi bangun pula. jadi dia tukar-tukar. Akhir sekali summa jalasu jamian. Semuanya duduk tahiyat akhir sekali serentak. Sallam alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian dia salam serentak. Mana nabi kita tunggu? Tunggu kumpulan yang kedua tu pergi sujud, kemudian bangun pula. Kemudian sujud nah, maknanya sampai ke salam sekali takbir sekali yang bezanya waktu sujud bezanya waktu sujud Qala Abu Zubair thumma khassa Jabirun an qala kama yusalli umarakum haula Jabir kata sebagaimana yang pemimpin kamu sekarang solat itulah gaya nabi sallallahu alaihi wasallam jadi dalam dalam salat al-khawf ini ada dalam riwayat hadis kata ada enam enam sifat. Kalau ni yang pertama. Maknanya kalau musuh duduk depan kita, kita boleh buat macam tadi Ya? Buat dua saf. Kalau musuh duduk belah belah belakang kiblat macam mana? Ha, jadi kita akan buat dua dua solat, dua tim. Tim yang pertama akan solat satu rakaat dengan Nabi, lepas tu mereka sudahkan bagi salam nabi tunggu. Mari tim yang kedua pula. Salat satu rakaat dengan nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian nabi bagi salam dia sudah sudahkan. Ataupun nabi tunggu di tahiyat akhir. Itu dia panggil cara. Ada enam cara. Mana yang terakhir sekali cara yang paling kuat ialah ketika uh, peperangan yang sengit sedang berlaku maka ketika itu bawa senjata boleh berperang. Itu dia panggil uh, maka hadis ini menunjukkan kepada disyariatkan salat ketika takut. Satu. Yang kedua, ahammiyatu salatil jamaah. Kepentingan salat jemaah. Patutnya ketika perang ni tak sedut jemaah oh lah. Nah, buat dua tiga orang sana, tiga orang sini, sesak masalah ni dak nak buat serentak. Bila buat serentak, jadi adalah pergerakan yang kita kena ubah supaya musuh tak serang. Artinya solatul jamaah ini dilakukan ketika takut apalagi ketika tak takut. Yang ketiga jawazul harakah boleh kita bergerak dalam solat kerana keperluan. Macam tadi lah. Musuh lagi. takkan kita duduk diam, lawan. Yang keempat cara solatul khauf ada enam riwayat yang disebut oleh para ulama hadis. Jadi kita tak panjanglah di sini sebab riwayat itu panjang kalau kita panjang lagi tuan-tuan jadi satu bab ni cuma untuk penjelasan detail sedikit kita syorkan supaya uh, para jemaah tengok dalam kitab al muqtamad ana syarah kitab muqtamad di sini 150 kuliah jadi dalam kitab tu detail sikit tentang pergerakan-pergerakan ketika salatul khauf tamaklah kita salatul khauf sekarang kita berpindah pula kepada babun salatul kusuf. Bab pada menyatakan salat gerhana. Ha, macam mana pula salat gerhana? Hadis 445 An Aisyah radhiyallahu anha qalat Khasafatis syamsu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Berlakunya gerhana matahari pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ya, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli. Yani hadis ni pendek ni. Maka Nabi kata kerahkan sahabat-sahabat semua supaya berkumpul dan mereka solat. Solat gerhana. Fa atala al-qiyam jiddan. Lama sekali Nabi kita berdiri. Dia baca surah panjang sekali. Surah Baqarah baca. Suma raka'ah. Kemudian dia rukuk. Fa atala ruku' jiddan. Lama pula rukuk. Kemudian Nabi kita bangkit semula. Sami Allahu liman hamidah. Fa al-qiyam jiddan. Dia pun masuk balik tangan sini. Nah, jadi tidak tidak pergi ke bukan iktidar, balik semula kepada qiyam. Kemudian dia panjang pula qiyam tapi dunal awal, mana kurang sikit daripada yang pertama. Mana kalau pertama surah Baqarah, ini surah Ali Imran pendek sikit. Summa raka'a kemudian Uh, barulah Nabi kita bangun rokok kemudian dia iktidal summa sajada baru dia sujud maknanya satu rekaat ada dua kali rokok satu rekaat dua kali rokok mana kita apa ni kiam baca fatihah baca surah kemudian kita rokok sudah rokok kita bangkit semula Allahu Akbar ada kata sami Allah liman hamidah letak balik tangan baca bismillah balik Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin masuk pada al Imran pula. Kamu ni rokok. Iktidal baru sujud. Nah, satu rakaat dua kali rokok. Satu rakaat dua kali rokok. Sama lah dia ni. Kemudian uh, summa uh, sajada summa qama Nabi kita bangkit fa'atal ke panjang pula kiam yang, yang kedua ni. Kemudian baulah dia pergi kepada uh, summa sajadah, kemudian dia sujud. Maknanya dua satu rakaat dua kali kiam. Summan sarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila nabi kita telah selesai daripada solat waqad tajallati syamsu matahari hok gelap tadi tu dah cerah balik. Ha yang mana lamanya dia solat sampai matahari gerhana cerah semula. Fa khatabannas barulah nabi kita berkhutbah Nabi kita khutbah Fahamidallah wa asna alaih Nabi kita mula-mula khutbah Dia puji Allah, dia puji Allah SWT So maqal Di antara isi khutbah Tengok isi khutbah Nabi Sallallahu alaihi wasallam baginda mengatakan Inna syamsa wal qamara Min ayatillah Matahari dengan bulan ni Salah satu daripada tanda-tanda keagungan Allah Azza wajalla wa innahuma la yan khasifani li mauti ahadin wala li gerhana gerhananya matahari atau bulan buka kerana mati seseorang buka kerana orang hidup sebab apa nabi sebut macam ni kenapa sebab Pahamnya jahiliah gerhana ni berlaku sebab ada orang besar mati gerhana lah dia sedih dia ataupun gerhana ni terjadi kerana kelahiran seorang tokoh yang akan jadi tokoh orang besar di nanti. Nah, ha, itu maka Nabi nafikan. Tidak berlaku kematian ini kerana mati seorang, kerana hidup orang tak ada. Dia kebetulan pula hari berlaku gerhana tu hari matinya anak Nabi, itulah Ibrahim alaihissalam. Oh, makin percaya lah pokok jahiliah ni. Ha, tengok anak dia mati hari itu Maka Nabi ajar fa idza ra'aitumuhuma kalau kamu tengok gerhana matahari dan bulan fakabbiru hendaklah kamu bertakbir wa Allah banyaklah berdoa kepada Allah Wasallu salat sunat gerhana dua rakaat dua kali rukuk satu rakaat jadi empat kali rukuk wa tasaddaqu kamu banyak bersedekah ya ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wahai umat Muhammad nabi panggil kita ni umat Muhammad inna min ahadin <coughs> aghyaru Inna min ahadin aghyaru min Allah Tidak ada yang lebih cemburu daripada Allah Azza wa Jalla an yazni 'abduhu aw tazni amatuhu sewaktu dia melihat hambanya laki-laki atau yang perempuan berzina mana Allah Taala sangat benci sangat murka dia kepada perbuatan zina laki-laki atau perempuan ya ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Lau ta'lamu ta nama a'lamu Kalau kamu tahu apa yang aku tahu La bakaitum kathiran Kamu akan menangis banyak Wa la dahiktum qalilan Kamu akan ketawa sedikit Ala hal Dah aku sampaikan kepada kamu Sahabat semua dengar belakang Jadi hadis ini Menceritakan kepada kita Apa dia Ceritakan kepada kita tentang Sifat Salat Al-Kusuf Salat Gerhana oleh kerana gerhana ni menyebabkan perjalanan matahari atau bulan itu berbeza yang cerah jadi gelap maka cara solat dia pun berbeza juga daripada yang lain. Ha solat lain senang ya kita. Nah, kita solat biasa tapi solat gerhana ni berbeza. Dua kali rukuk satu rakaat. Dua kali rukuk satu rakaat. Selepas rukuk selepas salam pula kita ada khutbah khutbah ni macam tazkirah lah tazkirah, peringatan tentang peristiwa yang berlaku ada panjang lagi hadis uh, Nabi kita SAW waktu salat gerhana orang yang tengok dia sekali ke depan sekali undur belakang uh, kenapa tu sahabat tanya Rasulullah kenapa kami tengok Rasulullah ulu tangan ke depan Tiba-tiba terkejut belakang. Jadi Nabi kata sallallahu alaihi wasallam bagi tu tengah aku solat tu Allah buka screen depan mata dia nampak syurga. Waktu aku hulur tangan tu aku nak ambil buah dalam syurga tu. Tapi Nabi kita teringat makan yang dalam syurga tak boleh makan dalam dunia dia tak jadi ambil. Kalau aku ambil buah tu tarik keluar kamu boleh makan sampai hari kiamat. Ha, siapa tapi siapa nak jaga? Semua masing-masing dakwa dia hak jaga akhir kali perang juga dengan buah syurga. Tak ada masuk syurga juga duk balak. Ha jadi sesama sama Bila skrin tukar, serap terbuka hak neraka depan nabi kita terkejut. Nabi tengok neraka dia terkejut. Anjalah Adik ini yang penting bagi kitanya dalam sahih uh, muslim ini nak menyatakan sifatu salatil kusuf sifat salat ketika gerhana Maknanya ketiga gerhana Nabi ajar kepada apa tadi? Berapa perkara Nabi ajar tadi? Ha? Kabiru bertakbir Wasallu salat Wadu'u doa Watasaddaku sedekah Kita hari ini pula terbalik Bila bunyi nak gerhana Pakat pergi beli sepek mata ha, Dia panggil pergi beli cermin Nak tengok gerhana Kita kata subhanallah Bukan untuk sebuah mata Untuk kita kembali kepada Allah Azza Wajalla. Jangan duk cari benda pelik atas dunia ni ha. Abi pakai beli cuci mata nak tengok gerhana Kita kata subhanallah Mana manusia ni dia suka cari benda kecil Apabila manusia itu berjiwa kecil Manusia yang berjiwa besar Dia tak cari benda kecil Dia cari benda besar Iaitulah boleh menyedarkan kita tentang Tanggungjawab kita terhadap agama Bagaimana persiapan kita untuk bertemu dengan Allah Azza Wajalla. Itu dia panggil orang yang berjiwa besar Orang yang berjiwa kecil Dia pun cari benda kecil Gerhana cari spek Bukan cari solat Allahu Akbar Baik kita tengok satu lagi hadis Babu minhu Masih lagi dalam bak yang sama Ani bin Abbas radhiyallahu anhuma qala Ibnu Abbas meriwayatkan Sallallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina kasafatish shamsu Thamaniya raka'atin fi arba'i sajadat ha, Tengok dia punya hadis Ibnu Abah kata Nabi SAW salat sunat Ketika berlakunya garhana matahari Lapan kali rokok Empat kali sujud Lapan kali rokok, empat kali sujud ha, Betul lah Dan sebab raka'at yang pertama dua kali dia kata sama anu raka'atin fi arba'i sajadat. 8 rakaat, 4 kali sujud. Macam mana tu? Jadi uh, yang kedua itu yang disebut oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma 4 kali rukuk, 4 kali sujud. Tapi hak kita ingatnya 4 kali sujud, 4 kali rukuk. Mana rekaat yang pertama rokok satu dua Bangun semula Satu jadi satu, satu. Bantu, sudah, sudah, sudah baca petiak, Rokok pula jadi empat Jadi ini rapan rekaat Dalam empat kali sujud Wallahu a'lam. Baiklah kita berpindah kepada babun fi salatil istisqa. Nah. Bab salat minta hujan. Kita sini nak minta ujian ke tak sini minta ujian Ha? Hujan turun dah lah tu. Kita sini pula solat tak mahu hujan. Orang negeri Arab tu solat minta hujan. Ha. Orang apa ni? Orang negeri Arab solat minta solat tak mahu minta hujan. Ana maksa duduk di Madinah dia bila nak tukar musim bila nak tukar musim musim dia akan ada solat istisqa macam daripada musim panas nak pergi ke sejuk tu ha, kita istisqa kadang-kadang sekali solat turun hujan ada kalau sampai tiga kali solat tak turun hujan jadi kita pun ulama-ulama kita pun mikir panjang lah dikata pasal apa uh, pasal apa tak turun hujan ni apa apa dosa jadi macam-macam muhasabah lah kita fikir tentang apa yang disebut oleh para ulama Islam itu sendiri baik kita pergi pada solat isi skok An Abdullah tengok hadis 448. An Abdullah ibn Zaid Al-Ansari radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ila al-musalla yastasqi. Diriwayatkan Abdullah bin Zaid Al-Ansari radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu pergi ke musalla. Ha nah, di mana musalla dia? musalla nabi ni tempat solat raya tu sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia bila ada perhimpunan dia akan keluar daripada masjid dia beripo di di padang solat air raya di padang solat istisqa ni di padang supaya kita nak berhimpun ramai-ramai semua orang keluar yang ada hit ada nipah pun boleh mari belakang yastasqi wa annahu lamma arada ayad'u Nah, ini ini pun satu isu juga. Walamma arada an yad'u bila nabi kita nak berdoa istiqbalal qiblatah dia akan duduk atas mimbar dia cakapnya kita gini kan. Paling gini. Bila nak berdoa dia akan pusing ke kiblat. Nah, dia akan pusing muka ke kiblat. Wa hawala ridahu dan dia tukar kain dia. Mana kalau kain belah atas ni tukar bawah. Yang belah bawah bukan kain kain sarung, ridah ni kain atas. Mana kalau duduk gini, pusing ke kanan, pusing kiri ataupun terbalik atas bawah. Wa fi riwayatin fajala ila an-nasi Sama Dia membelakang, belakangkan belakang dia tu kepada jemaahmu. Wa yad'u Allah wastaqbalal qiblata. Nabi kita berdoa kepada Allah Taala dan dia menghadap kiblat wahawala ridahu kemudian dia pusing dia punya tukar posisi kain hadis limut dia ni ridah summa sallaa rak'ataini kemudian nabi kita solat dua rakaat hadis ini ada masalah sikit kalau kita tengok ke zahir hadis ni menunjukkan bahawa solat dulu baru khutbah khutbah dulu baru solat mana solat dulu baru khutbah macam macam apa ni Tengok dia solat Dia ketubah baru dia solat Macam Jumaat Macam Jumaat Kata ulama Ini hadis ni menunjukkan jawaz Boleh Mana boleh Sekali-sekala Kita buat macam Jumaat Kita ketubah dulu Baru solat Tetapi Wa mazhabul jamahir Majoriti ulama memilih riwayat An-naha Solat istisqa ni macam solat air raya. Apa dia? Solat dulu baru khutbah. Kita solat dulu baru khutbah. Itulah amalan yang dibuat oleh para majoriti ulama dan menjadi amalan dalam negara-negara umat Islam. demikianlah keadaan dikata yadul ala jawaz tapi hak hak kuatnya kita macam gaya mana solat dulu baru khutbah jadi dalam khutbah itulah khutbah ni kita bagi nasihat supaya bertaubat supaya istighfar banyak-banyak sebab kunci tak turunnya hujan ni kerana dosa punca hujan tak turun kerana apa? kerana apa? kerana dosa pernah satu masa zaman saya Umar Lama saya nak Umar berlaku kemarau Kemarau panjang Jadi orang minta dengan Umar supaya Solat isi sekok Solat Solat minta hujan Waktu berdoa Umar tak minta nak hujan Tak kata Ya Rabbi Arisna turunlah hujan Tak ada Dalam khutbah dia ke dalam doa dia semua istighfar Minta ampun, minta ampun, minta ampun Lepas solat lagi tanya Umar Eh kita ni bukan solat taubat ni, solat minta hujan. Tapi tuan khalifah tak minta pun. Ha, macam mana? Apa kepahaman Sayyid Umar? Umar radhiyallahu anhu kata, aku tahu di mana kunci hujan turun. Di mana kunci hujan turun? Di mana? Jawab dia nya kunci hujan turun apabila dosa kita tidak ada. Jadi kerana tu aku menggalakkan istighfar, Fakul tus dalam ayat ayat rabbakum ina wakana kafara yursilis sama alikum midrara. Allah kata banyaklah istighfar. Bila kamu istighfar, Allah taklah hantar bagi langit, bagi langit, mangi awan, bawa hujan. Jadi Umar kata aku tak boleh minta hujan. Yang aku nak minta kamu istighfar, bertobat kepada Allah swt. Tak ada dosa, hujan turun. Nah, ini bila dalam hadis uh, orang yang tak keluar zakat di antara punca hujan tak turun ni apabila berlakunya dosa manusia ni dosa hujan tak turun hujan mana tak turun hujan rahmat hak turun juga hujan bala kita nak cakap pun mesti hujan ni mesti banjir ni takut orang salah faham pula pergi kata kau orang kena banjir tu jangan itu ujian Allah SWT zaman kita hari ni hujan turun lebak siapa kereta nak berjalan apa lubak lebak hujan kita balik rumah buka apa air tak ada air ke mana air itu pergi kenapa air tak masuk rumah kita nah, ini kita katakan hujan di akhir zaman dengan banyaknya dosa manusia ni hujan turun bukan lagi bawa rahmat kepada kita tapi banyak bawa bala bencana kepada kita tenggelam kereta terperangkap sana sini tempat tak banjir jadi banjir banjir kilat berlaku banyak mana dalam bandar-bandar besar kalau nak kata parparitan kurang bandar besar ni yang dijaga oleh menteri hebat-hebat ni pun hmm, sekali hujan lebat sikit banjir lah banjir kilat dia panggil banjir kilat pun jadi dah hujan ni kalau satu jam banjir kilat tenggelam rumah cukup dah tu tak nanti tenggelam tiga hari Usok dah barang-barang kita main dengan air ni hmm. jadi itu di antara tanda akhir zaman bila banyaknya dosa manusia, hujan tidak lagi turun bawa rahmat, tapi hujan bawa bawa bala bencana nasallallahu alaihi wasallam ta'ala afiyah. Baik, kita pergi kepada hadis yang bak yang sama. An Anrasin An Anas radhiyallahu anhu qala asabana wa nahnu ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam matar. Ha dengar ni, tulis tajuk adab bila hujan turun. Macam mana kita, apa yang kita kena buat? Tajuk dia adab ketika mula-mula hujan turun. Kata Anas ketika kami sedang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujan turun menimpa kami. Qala afahasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saubahu hatta asabahu minal matari. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buka pakaiannya serta membasahkannya dengan air hujan itu. Mana ada setengah waktu itu, kalau pakai kopyoh kita buka kopyoh buka songkok biar kena hujan tu atas kepala kita. Kalau boleh ambil air hujan tu gosok. Kalau kita boleh buka baju biar kena. Itu hujan ya, mula-mula turun Faqulna kami pun tanya, "Ya Rasulullah, lima sanak tahaza?" Kenapa baginda buat macam ni? Bila hujan turun, nak basahkan tubuh. Tak kena air hujan. Kenapa? Qal li'annahu hadisu ahdin bi Nabi salah bagi tahu beliau menjawab Nabi jawab kerana hujan itu baru saja diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla Ay bi khalqillah lahu Allah Taala baru yang buat hujan ni maknanya dia sangat dekat dengan membawa rahmat kepada kita itu di antara sunnah yang kita tak amal di sini sebab kita ni hujan sokmo tak ada nak tak ada nak buka baju kejak-kejak hujan tapi kalau kita duduk diam-diam dekat rumah ke Dah kita duduk jalan tiba-tiba hujan -tiba tu biar kena sikit. Ha, nah, lepas tu nak lari larilah bukannya kita budak-budak nak pergi main air hujan. Tapi biar kena sedikit. Nah. Alhamdulillah. Li'annau hadis wa'adim birabbi hujan tu baru ya Allah Ta'ala cipta kan. Maknanya dia tu bawa rahmat dekat kepada kita insya Allah. Hmm. Ini bab babu barakatil matar. Bab keberkatan daripada hujan yang mula-mula turun. Jadi kalau kita boleh ambil ini, ambil eh. Alhamdulillah. Ha? Baiklah, selesai dah kita. Hujan pun turun dah. Kita dah basahkan tubuh kita dengan hujan. Kita pergi pula kepada bab bacaan suasana ketika berlakunya hujan. Macam mana apa yang kita patut kita buat. Babun inda rih wal wal farhi bil Bab dalam Tegauz ada rujukan terhadap angin dan hujan. Dan juga ada rujukan terhadap angin dan hujan. Dan juga ada rujukan angin bila tengok langit itu, angin dan hujan. angin dan hujan. Dan juga ada rujukan terhadap angin dan hujan. Dan juga ada rujukan terhadap angin memang jadi sebab wal farhi bil matari, bila confirm hujan turun barulah kita gembira kita biar kena sikit kepala kita tubuh kita hujan belum turun hujan kena minta perlindungan dengan Allah azza wajalla hadis 449 an aisyah radhiyallahu anha qalat kata dia aisyah kana an nabiy sallallahu alaihi wasallam iza asafatir rih qala Nabi SAW apabila dia tengok angin kencang Wah angin petiuk ni Nabi kita berdoa ha, dengar ni Dia kata apa Kita kena pakat doa ni lah Allahumma inni as'aluka khairaha Wa khairama fiha Wa khairama ursilat bih Wa a'udzubika min syarriha Wa syarri ma fiha Wa syarri ma ursilat bih ini bacaan ini adalah kitab perisa muslim ni. Tuan-tuan payah nak tulis cari dalam ni. Bacaan ketika angin kuat ataupun awan gelap. Apa maksud doa ni? Menarik. Allah ma'ini as'aluka khairaha. Ya Allah aku memohon kepadamu kebaikan yang dibawa oleh angin ni. Kalau ada kebaikan, makna kebaikan itu hujan lah biasanya. Angin bawa ni, ambil. Wa khairama fiha. Dan kebaikan yang terkandung dalamnya. Mana kalau ada air hujan, itu baik. Wa khairama ursilat bihi dan kebaikan yang dibawanya. Wa a'udzu bika min syarriha. Selain itu aku berlindung padamu ya Allah daripada keburukan wa syarri ma fiha dan keburukan yang terkandung dalamnya. Wa wa syarri ma ursilat bihi dan keburukan yang dihantarkan angin itu untuk apa? Kita tak mau. Jadi Aisyah pelik lah. Kenapa Rasulullah ni Sampai begini nampak takut ni? Qalat kata Aisyah. Wa iza takhayyalatis sama' taghayyara launuhu. Apabila langit mendung, gelap, berubah muka Nabi. Tak senang dia. Nampak macam resah. Ha, gitu. Wa kharaja wa dakhala. Keluar rumah masuk rumah wa aqbala wa adbara pergi mari pergi mari nabi kita fa iza matarat bila konfo hujan turun surriya anhu ceria muka nabi sallallahu alaihi wasallam ha jadi ceria balik fa araftu zalika fi wajhi aisha kata aku tengok bila hujan turunnya nampak muka nabi ceria alhamdulillah butirna bi fadlillah allahumma sayyiban nafi'an ya allah jadikan hujan-hujan yang bermanfaat Qalat Aisyah tu fasal tuh. Aku bertanya Rasulullah, kenapa ni? Pelik. Gelap langit nak hujan, Rasulullah pergi mari, pergi mari, keluar rumah, masuk rumah. Macam doa, macam ketakutan. Kenapa? Ha, dengan. Faqala, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la'allahu ya Aisyah. Nabi kata Aisyah, boleh jadi yang gelap itu kama qala qaum 'ad sebagaimana yang berlaku pada kaum ad kaum ad menghadap lawan nabi nabi hud falam ma ra'awhu 'aridan mustaqbil awriyatihim qalu hadza 'aridun mumtiruna maka tatkala mereka melihat gelap di langit sebenarnya azab yang berupa awan yang menuju ke lembah-lembah mereka Berkatalah mereka, inilah awan yang akan menurunkan hujan kepada kami. Dia bawa bekah, bawa baldi, bawa apa? Keluar daripada rumah nak tunggu air turun, tiba-tiba api yang keluar. Nauzubillah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat ini dalam surah uh, surah Al-Ahqaf ayat 24. Maka bila confirm turun hujan, barulah Nabi kita gembira. Confirm turun hujan, Nabi gembira bahawa awan yang tadi bukan bawa azab tapi bawa rahmat itu hati orang yang takut pada Allah azza wajalla dia fikir jauh hati buat kita ni tak ada apa ha. dah kena tengok air gelap kat gelap tak apa tak mikir apa benda dah Allahul Akbar itulah cara nabi setiap benda perubahan berlaku alam ini dia ada bacaan ada doa ada solat supaya kita setiap setiap kita ni akan sentiasa beringat-ingat dan berhati dengan peristiwa-peristiwa yang terjadi yang berlaku ni. Baiklah para pelajar sekalian, bab yang terakhir dalam siri ini Babun Fi Rihis Saba wad Dabur. Babun Fi Rihis Saba wad Dabur, bab angin sebelah timur, dia panggil As Saba ai arih ar syarqiyah angin mari sebelah timur. Wadabur angin mari sebelah barat. Ha, jadi orang hok, hok pandai ilmu angin dia tahu. Angin kok ni bawa ini, angin ni bawa ni. Kita nya tahu belaka. kita tahunya ada angin tak ada angin. Betul tak? Hmm. Ani bin Ani bin Abbasin radhiyallahu anhuma ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal nusirtu bis sabah. Nusirtu bis sabah aku diberi kemenangan dengan bantuan daripada angin sebelah timur. Mana kalau angin mari belah timur, itu angin memberi pertolongan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana angin bawa rahmat. Wa uhlikat 'adum bid-dabur. Dan binasanya kaum Ad dengan angin sebelah barat yang menumbangkan bangunan-bangunan mereka yang menghancurkan tempat pelindungan mereka. Jadi kaum Ad ni dia ada dua. Kita dah belajar banyak kan dalam suratul Ahzab ayat 9 sebagaimana kata Nabi Nasarullah bin Sabah dalam peperangan Ahzab dalam peperangan Ahzab fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam kami hantar kepada bani tentera Ahzab itu tentera rih udah angin dan tentera yang mereka tak nampak ha, jadi apa dia angin dengan malaikat mari akhir sekali puak-puak Ahzab takut lari balik tinggal Madinah Adapun uhli kata'adun Kaum ad dibinasakan dengan dabur Dengan angin yang kencang Mari daripada sebelah barat Yang menyebabkan kematian puan dia Kita belajar ke dalam ilmu tadabur pagi kita tu Kaum ad ni Kaum yang duduk dalam Bangunan-bangunan Dia buat bangunan tinggi-tinggi Jadi senang angin mari Kaum tumbang habis Kaum samud kaum Nabi Saleh dia duduk dalam bukit mana kalau angin mari nak cabut bukit terpayah habis Allah binasakan mereka dengan apa sayha dengan sol letusan suara yang begitu dahsyat sekali malaikat petempik cuo, suara ni dalam bukit boleh masuk mereka mati bergelimpangan pecah habis dia punya telinga pecah ini dipanggil cara Allah nak binasakan mengikut keadaan mereka jadi puapuat binasa dengan dapur Puapuat samuk binasa dengan sayhah Dengan letusan suara yang begitu dahsyat Jadi kita pun bila kita sampai tengok angin Tengok apa Tuan-tuan ambillah doa-doanya Diajar oleh Nabi SAW ni Kita baca Kita tengok benda-benda yang menakutkan Angin ke Tengok guruh Tengok gelap di langit Jangan lupa kita baca Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairama fiha wa khairama ursilat bih wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi baulah kita minta lindung Allah Taala apa saja kita tengok benda yang menakutkan baca doa ha, jangan ada main minta pelindung jin tanah jin jemala tak ada kerja belaka dia apa minta dengan jin minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya yang dihantar mari tu benda baik sekarang ni zaman kita hari ni bila puak-puak ni kaji cuaca dah keluar amaran Amara hujan, amara aku berlaku banjir, amara-amara yang ada ni. Dia tak gambar dalam dalam Google tu tengok angin. Jadi kita boleh berdoa dengan doa ni. Ha baca doa ni selalu. Bila tengok gambar-gambar tu duk main jangan duduk main share saja. Baca doa Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairama fiha wa khairama ursilat bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi, Kita minta antalah biang angin ni bawa kebaikan, kalau hujan-hujan rahmat sukiya rahmatin la suqiya azabin wala ghaqqin wala hadmin bawalah hujan ni hujan rahmat bukan hujan yang membinasakan yang meruntuhkan yang menenggelamkan yang membinasakan itu doa-doa kita sentiasalah kita ingat kepada Allah azza wajalla kita minta dengan Allah supaya Allah selamatkan minta nak kata apa banyak kali je pengalaman yang lepas-lepas alhamdulillah para ulama kita ni sentiasa taqarrub ila Allah azza wajalla. Satu tahun tak ingat betul-betul. Mek dah keluarkan bahawa kepala angin ni akan serang di di pantai di Kota Baru. Ni memang hal tujuh dia betul sini. Nah, jadi alhamdulillah bila maklumat datang awal tuan-tuan guru kita, ustaz-ustaz kita semuanya pakat berdoa kepada Allah Subhanahu taala, Allahumma hawalaina wala alaina tukarlah kepala angin pergi ke tempat lain. Maka kita tak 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 ikutlah Tuhan nak bagi mana yang penting jangan binasakan orang lain jangan pula kata uh, halih lah daripada Kelantan pergi ke negeri lah itu tak bagus kita nak binasakan orang lain kita minta Allah Ta'ala bawa ke tempat yang tidak membinasakan orang lain tahun tu kepala angin bila dia pusing dia punya lari daripada tempat yang dijangka ni dia pusing ke tempat lain anda ingat lagi kenyataan yang dibuat oleh uh, apa ni pihak kaji cuaca dia kata benda yang tidak sangka Tiba-tiba ya dia yuta, dia dia kona pergi ke tempat lain banjir di satu tempat yang saya tak nak nama kan, karena peristiwa itu sudah berlaku. Cukuplah kita mengatakan bahawa angin itu berjalan dengan izin Allah, angin itu ber berarak dengan dengan arahan daripada Allah. Kita minta dengan Allah Taala supaya jangan bawa ke tempat kita ini. Insya Allah selamat. Ada kalanya Allah Taala dengar dan dipindah tempat lain. Ada kalanya Allah dah tetapkan bahawa benda ni tepat sebelah di tempat kamu supaya kamu sendar, kamu insaf, semua perkara di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla, semuanya ada hikmat dan ada perkara yang kita tidak tahu. Cuma memandangkan keadaan yang punya berlaku hari ini, sahabat-sahabat kita di sempadan di negeri, kita ini dan juga di jiran kita ini sangat dahsyat. Jadi kita berdoalah kepada Allah Subhanahu taala dengan nama Allah yang maha indah, dengan sifatnya yang maha tinggi. Ya Allah hentikanlah hujan-hujan yang masih turun di tempat-tempat yang yang ada sekarang ini dan turunkanlah surutlah air-air yang ada serta berilah pertolongan kepada saudara kami yang ditimpa ujian dengan berlakunya banjir tenggelam rumah mereka hanyut harta benda mereka yang pertama diberi kesabaran kepada mereka dan Allah gantikanlah kepada mereka dengan yang lebih baik Allahumma ajurna wa ayyahum fi musibatina wa musibatihim ya rabbal alamin wa khlufna wa lahum khairan وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته